contigo. Dime, Jonah. So, jimat. Memang jimat lah. Kalau besar ni, kalau buat bina, mau bawa 200 lebih je bawah. Kan? Lepas tu nak kita tunggu 2-3 hari pula. Dan ni kita buat on the spot, siap. Macam ni lah kami balik-balik time balik kerja. Orang dah balik kerja baru lah. Kadang-kadang kami baru buat kerja lah. Kadang-kadang kami ni main lambat. Kelas semua. Ha, kelas semua. Ha, macam-macam kelas yang kena buat. Program yang kena buat. Ha, kebetulan pula dia ada mic jadi pengarah program. Tak pengarah program lah. Persara pembimbing. Persara pembimbing lah? Ya. Siapa yang pengarah program? Memang belajar. Oh, pelajar. Pasal pembimbing lah. Kepada printer ni, bersyarat. Wow. Ni hasil dia, guys. Wow. Tema apa ni? 1, 2, 3, 4. Cik. Tema kampung boy, kampung girl. Fuh. Esok lah, esok. Jadi kita ambil suasana kampung lah. Wow. Esok. Cantik, guys. Wow. Ni kita belajar gunting, pelekat. Putih-putih border tu kita buang lah. Ya, ya. Ni lagi besar. Yang ni... 9 9 kali 4. So, setakat itu saja daripada kami. Masa pun dapat 4 minit lebih dah. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.